Hi, welcome back to Voltbar Battle. So hari ni kita nak main game. Tapi sebelum kita main game, kita perkenalkan diri. Daripada kanan saya, tim baru kita. Hi, saya Tasha. Hi, saya Kak V. Fah. Okay, ini adalah tim Orange. Tim merah pula. Hi, Kak Syah. Tasha. Ni. So korang tengok hari ni kita nak main apa? So semua tengok, semua pakai stokin. So hari ni kita nak main berkaitan stokin. So macam mana nak main dia? Okay, senang saja. Game dia diberi nama Balance the Water. Okay, balance the water, mesti korang kena balance itu water. Okay, kita cerita pasal denda pula. So denda, siapa yang kalah akan tulis Voltbar menggunakan punggung. Punggung, pinggul. Punggung orang lain lah. Punggung sendiri. So korang kena tunjuk kat kamera. Okay, Voltbar. Okay? Okay. So tunggu apa lagi? Let's go! Siapa dulu? Satu, dua, three, go! Jangan, jangan. Sabar dulu, sabar dulu. Okay, start. Okay. Ah, korang kena komunikasi. Seorang kena komunikasi. Sengit ke sini dah. Sengit ke mana? Sengit ke aku sini. Kami jaga tempat Fah satu. Gitu. Air ke sana, Jaga, jaga tempat Fah. Wei, kaki aku tak. Fah. Ya. Okey. Eh, sini sengit. Kami. Ya, Tasha. Okay, Tasha punya pula. Jaga. Kak Fi betul. Okay, dah seimbang dah ni. Kak Fi. Okay. Dua-dua kasih pakai lah. Kali kedua. Jaga. Okay. Okay, so jaga. Jaga, Fah. Kata aku gigi bodoh. Okay guys. Jaga. Eh, sini sengit. Sini sengit. Belah sana, belah sana turun. Tahan dulu. Ini kena naik. Ini sini naik. Kami turun. Okay. Sama. Seorang je bersuara. Senang. Okay, start. Okay, jalan. Tasha pergi dekat belah Kak Syah. Sabar. Tak. Turun lagi. Okay. Okay. Dah apa? Lepas ni. Okay. Dah. Okay. Sasa pula eh. Kejap. Turun. Sini turun. Turun lagi. Okay. Dah. Kaki sini.
Dia tak tahu kaki mana. Bagi tahu kiri kanan. Kanan. Eh kiri. Yeah. Okey lah. Ni pula. Bawa sikit, bawa sikit. Eh, turun, turun, turun. Okey, okey, okey. Pegang, pegang. Okey. Ini cover. Ah, dah. Okey, okey. Tak cover. Dah lepas ni. Okey, sekejap. Dah lepas. Sekejap. Okey. Ready? 3, 2, 1. Woo! Okey. Okey, selesai. Turun, turun, turun. Nak nonton komik tu, turun. Okey, okey. Sekejap, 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 sekejap. Okey, mic cover, mic cover. Ah, dah tak seimbang dah tu. Amat sudahlah game kita hari ini. Rizal nak bagi tahu juga ke? Okey. Dah obvious sangat dah tim merah. Ya, memang. Diorang memang pro babak cabut dia pakai stoker ni. Okeylah, okeylah. Bagi kredit jugalah kat tim oren. Okey, bagilah. Okey, denda dia korang kena buatlah. Tulis Voltbar menggunakan pinggul. Pakai demo macam ni lah. Tapi mengadap kamera lah. B. Okey. Cuma demo B, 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 B. Cuma demo B. B, B. Ah. Okey. Ah, ini baru sikit. So, bila korang dah selesai tulis, kena sebut Voltbar. Okey, start daripada Tasha. V. Oh. Oh, dia buat kena buat macam tu eh? Ya. Yeah. L. Okay. P. Oh. E. Paling gitu kan? R. Okay, korang kena sebut lah sama-sama serentak. Eh, rapat-rapat sikit. 1, 2, 3. Okay, tamatlah denda guys. Okay, sini. Okay, denda pun dah buat. Semua game pun dah habis. So, apa lagi? Jumpa next episode guys. Bye-bye. Jangan lupa subscribe, like, share, komen guys.